Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa rasulina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان. أما بعد، Dengan Tuan Imam seluruh pimpinan Masjid Al-Mujahidin dan masyarakat, tuan-tuan hadirin dan hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan rahmat dan nikmat Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berbahagia ini. Allah masih lagi panjangkan nafas-nafas kita dan kita berada di Allah Subhanahu wa taala. Minta Allah mudah-mudahan kita semua dilimpahkan rahmat dan keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, insya-Allah malam ini kita sambung perbahasan dari kitab Al-Azkar karangan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhihi wa talabidatihi wa qurra'i sa'iri musannafatihi fit tawali amin. Yang mana telah kita masuk pada perbahasan zikir-zikir yang dibaca pada waktu kesusahan dan juga ketika ditimpa malapetaka. Dan kita telah tengok pada bab yang pertama, doa menolak bencana dan doa menghadapi perkara-perkara penting. Itu ada doa yang Nabi ajar, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ard, rabbul arshil karim. Dan juga telah kita melihat juga zikir dan doa, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ini dua doa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Nabi sendiri beramal dengan doa ini di saat Nabi ditimpa kesusahan dan ditimpa musibah, maka Nabi akan meminta pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala dengan melafazkan doa dan juga zikir yang dibacakan tadi. Justru pada malam ini, tuan-tuan, kita sambung lagi perbahasan doa-doa dan zikir-zikir yang dituntut kita baca bila berhadapan dengan musibah ataupun zikir untuk menolak bencana dan menghadapi perkara-perkara penting. Kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, fima ma'na, dengan makna yang lebih kurang, kami meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila ada urusan yang merusingkan beliau, yang menimbulkan kegelisahan kepada baginda Nabi, lalu baginda Nabi akan mengangkat kepalanya ke arah langit. Nabi akan mendongak ke langit. Lalu baginda Nabi mengucapkan, Subhanallahil azim, yang maksudnya Subhanallah, Maha Suci Allah. Subhanallah Al-Azim, yang Maha Agung, Tuhan yang Maha Agung. Maha Suci Allah, Tuhan yang Maha Agung. Dan apabila beliau biasa berdoa, baginda Nabi akan mengucapkan, Ya Hayyu Ya Qayyum. Nabi memuji Allah. Sebelum nak minta sesuatu daripada Allah, Nabi akan memuja Allah Subhanahu wa ta'ala dengan menggunakan lafaz Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai Tuhan yang Maha Hidup. Allah sentiasa hidup, tidak menghadapi binasa. Ya Qayyum, yang sentiasa berdiri dengan sendirinya, yang tidak mengharapkan pertolongan sesiapa pun, bahkan Allah lah yang akan memberikan pertolongannya kepada hamba-hambanya yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi rahimahullah ta'ala. Baik, tuan-tuan, Nabi melakukan mengucapkan tasbih sambil mendongak ke langit. Subhanallahil azim.
Ini juga zikir yang kita baca ketika kita rukuk. Kita baca subhan rabbiyal azim wa bihamdi. Kita baca ketika rukuk. Sujud subhan rabbiyal a'la wa bihamdi. Maka tasbihnya lebih kurang. Seumpama kita ketika kita rukuk, sedang rukuk kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika itu antara rukuk dan sujud, antara waktu dan tempat yang mana mustajab doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam ketika Nabi menghadapi kesusahan, sesuatu yang memusingkan, baginda Nabi mendongak ke langit. Adakah itu menunjukkan Allah Ta'ala berada di langit? Tidak. Maka subhanahu maha suci Allah daripada berada pada arah dan tempat sesuatu. Dalam akidah kita ahli sunnah wal jamaah, maka Allah tidak berhajat kepada tempat, tapi tempat yang berhajatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun bagi Nabi mendongak ke langit menunjukkan bukan makan, tapi makanan, kedudukan Allah yang sangat tinggi. Maka kita meletakkan pengharapan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengucapkan subhanallahil azim, maha suci Allah yang maha agung, untuk mententeramkan hati kita yang ditimpa kerusingan, malapetaka, musibah dan sebagainya. Kita mendongak langit meminta pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala, mengharapkan daripada Tuhan yang maha agung. Itu maksudnya baginda Nabi melakukan sedemikian. Dan ini bukan dalil dan hujah menuju kepada Allah berada di langit, tidak. Laisa kamitslihi syai'. Allah tidak sama seperti makhluk yang berhajat kepada tempat, tapi menunjukkan ketinggian makanan, ketinggian Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka didongakkan kepala baginda Nabi ke langit dan untuk mententeramkan hati yang berada di bumi ini agar redha dengan takdir Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana Allah lah yang menurunkan musibah dan Allah juga yang akan mengangkat musibah tersebut. Subhanallah, satu bentuk pujian, kita mensucikan Allah. Ya, memang Allah itu sentiasa suci, namun kita mensucikan Allah dalam hati kita daripada meragui segala ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala, bahawa Allah yang timpakan musibah ini semuanya berlaku atas kehendak Allah, redha dan pasrah dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita mensucikan hati kita ini daripada sebarang sedikit pun keraguan daripada ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan bila diucapkan ya hayyu ya qayyum, kita memuji Allah untuk meminta daripada Tuhan yang sentiasa hidup, yang tidak menghadapi sebarang binasa, dan Allah itulah yang akan menolong kita. Maka itulah antara zikir yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, subhanallahil azim, dan juga ya hayyu ya qayyum. Kemudian mintalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala apa jua perkara untuk diangkatkan musibah kita ataupun diberikan ketenangan hati kita di saat kita ditimpa sebarang ujian dan juga musibah. Baik, seterusnya kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kami meriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa dia berkata, adalah doa yang sentiasa beliau berdoa dengannya ialah Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Doa ni macam biasa dengar, kita pun bisa baca kan, kita baca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Yang maksudnya Allahumma atina, ya Allah ya Tuhanku, atina, berikanlah, datangkanlah, kurniakanlah, anugerahkanlah kepada kami. Ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fid dunya hasanah, akan kebaikan di dunia ini. Fid dunya hasanah, di dunia ini kita mendapat kebaikan yang akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang Allah berikan kebaikan itu barangkali melalui hamba-hamba Allah yang lain. Diberikan kebaikan kepada kita dengan perantaraan orang lain yang bantu kita, yang beri kebaikan kepada kita. Wa fil akhirati hasanah, dan juga kita mintakan
kebaikan di akhirat, kebaikan juga di dunia, bukan hanya di dunia tapi termasuk di akhirat. Kita bukan nak berjaya di dunia, tapi kita nak berjaya di dunia dan juga akhirat. Ini matlamat kita selaku hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, dan membezakan Muslim dengan kafir. Orang kafir mereka hanya berpada kepada dunia. Mereka nak berjaya di dunia semata-mata, nak ada harta, nak ada pangkat dan kedudukan. Tapi kita seorang Muslim dan mukmin, kita nak kebahagiaan itu, kejayaan di dunia dan juga kebahagiaan di akhirat kelak. Kita pun kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nakkan kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Antara kebaikan di akhirat ialah kita masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang terakhir Nabi ajarkan kita minta kepada Allah, wa qina azaban nar, dan selamatkanlah aku dari siksa api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka antara alamah kita berjaya dunia dan juga akhirat ialah bila mana kita selamat daripada azab api neraka Allah dan dimasukkan dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila selamat daripada siksa neraka, maka sudah tentulah balasannya ialah syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara dua itu saja, tidak ada duduk tengah-tengah. Ini fahaman Mu'tazilah. Baina manzilatain, antara tengah-tengah. Tak pergi neraka, tak pergi syurga, tak ada. Tempat manusia ada dua je. Bi'sal masir, seburuk-buruk tempat ialah api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, dan sebaik-baik tempat ialah syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tak boleh kita nak lari daripada kedua-dua perkara tersebut. Baik. Ini doa yang juga dianjurkan oleh baginda Nabi SAW saat ditimpa musibah, dan doa untuk menolak musibah, dan ketika menghadapi sesuatu yang penting baca doa ini, Rabbana atina, Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Mari kita baca bersama tuan-tuan doa ini. Mudah-mudahan Allah angkat musibah dan memberikan pertolongan kepada kita dan kebaikan dunia dan juga akhirat. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Itu antara doa yang dibaca di saat kita ditimpa musibah, dan doa untuk menolak segala bencana, dan doa kita untuk menghadapi sesuatu yang penting, suatu peristiwa yang penting, apa juga kehidupan kita. Baca doa ini, insya-Allah akan dipermudahkan urusan kita. Dan ini hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Dan Muslim menambah dalam riwayatnya, kata Imam Muslim menambahkan lagi dalam riwayatnya, menyatakan bahawa adalah Sayyidina Anas bin Malik apabila hendak berdoa dengan sesuatu doa, dia memadai dengan doa ini sahaja. Imam Sayyidina Anas nak berdoa, maka dia rasa kepada dengan cukup doa ini sahaja pun sudah mencukupi. Ini antara doa yang jangan ditinggalkan dalam doa selepas salat kita. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sayyidina Anas tidak pernah meninggalkan doa ini. Dan para ulama, antara disebutkan oleh guru kami di Mesir, kalau datang orang minta tolong jumpa para ulama, minta wahai tuan guru doakan kepada saya, maka doa yang dibacakan ialah Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Sudah mencukupi dunia dan juga akhirat. Dan apabila berdoa dengan doa yang lain, disertakan doa ini ke dalamnya. Kalau baca doa lain, tetap akan dibaca doa ini sekali. Ini amalan yang dilakukan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ini hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Maka tak ditinggalkan doa tadi, Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ajar doa ini kepada anak-anak kita. Paling kurang dibaca doa mengampunkan dosa kita,
dan ditutup dengan doa Rabbana Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Seterusnya kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, kami meriwayatkan daripada Abdullah bin Ja'far daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu alaihi salam, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengajar beberapa kalimat ini dan menyuruhku untuk mengucapkannya setiap kali aku ditimpa kesusahan atau bencana. Nabi ajar sendiri kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. Makan santai je. Apa doa yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada Sayyidina Ali, menantu baginda Nabi SAW? Doanya ialah La ilaha illallahul karimul azim, Subhanahu tabarakallahu rabbul arshil azim, Alhamdulillahi rabbil alamin. Misalnya lebih kurang doa yang pertama kita belajar dahulu, itu kalimah tauhid la ilaha illallah, dan di sini ditambah subhanallah, subhanahu tabarakallahu rabbul arshil azim, dan ditutup dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Itu adanya kalimah tahlil la ilaha illallah dan tasbih memuji Allah, dan juga alhamdulillah, juga puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa maksudnya? La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan yang layak disembah, tiada Tuhan yang layak dimohon pertolongan, dimohon pengharapan dan sandaran, melainkan Allah Al-Karimul Azim, yang maha mulia lagi maha agung. Maka yang perlu diminta pertolongan ialah kepada Allah yang maha mulia lagi maha agung. Subhanahu tabarakallah, maha suci Allah dan maha berkat Allah, tabarakallah, maha berkat Allah, Rabbul Arshil Azim, yaitu pemilik arasy Allah yang sangat agung. Allah itu memiliki arasy Allah yang sangat agung. Apa sangat dengan alam ini, dan apa sangat kita ni yang kerdil ini, yang kecil, makhluk yang kecil ni lah kita lah, tuan. Nak banding dengan planet-planet yang lain, kecil lagi kita, tuan. Namun kita menyandarkan pengharapan kepada Allah dengan puji-pujian kepada Allah, dengan kalimat tauhid, dengan subhanallah dan alhamdulillah, maka kita memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana doanya? Tak ada doa pun, itu hanya puji-pujian. Ya, pada puji-pujian kepada Allah Ta'ala itu adalah permintaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalimat tauhid untuk mengukuhkan akidah kita, kalimat tasbih memuji Allah untuk meyakinkan kita apa jua yang Allah lakukan itu tidak ada sebarang kekurangan. Allah berikan nikmat pun sempurna atas sifat Allah Ta'ala, atas perbuatan Allah Ta'ala, dan Allah bagi musibah kepada kita pun mencakupi dan juga menyempurnakan sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin kita tak suka musibah tersebut, tapi musibah itu baik untuk kita, maka Allah berikan musibah tersebut kepada kita. Dan alhamdulillah, kita tutup dengan puji-pujian kepada Allah bagi memakbulkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik tuan-tuan, mari kita sama baca doa ini. Doa atau zikir yang diajar oleh baginda Nabi kepada Sayyidina Ali bin Abi Talib. La ilaha illallah Al-Karimul Azim, Subhanahu tabarakallah
العرش العظيم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baik, itu antara doa yang diajar kepada Sayyidina Ali dan Nabi pesan dan Nabi suruh baca doa ini saat kamu ditimpa kesusahan ataupun musibah ataupun bencana. Seterusnya kata Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, dan Abdullah bin Ja'far sentiasa mengajar doa ini kepada orang lain. Abdullah bin Ja'far juga mengajar doa ini kepada orang lain dan ditiupkannya kepada orang yang sakit demam panas. Doa apa tadi? La ilaha illallah la ilaha illallah al-karim al-azim subhanahu wa tabarakallah rabbul arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin. 3 patah doa tadi. Dan Abdullah bin Ja'far mengajar doa ini kepada orang lain dan ditiupkannya kepada orang yang sakit demam panas. Nabi bagi tahu ke sebab dia tu tak. Nabi tak beritahu kepada dia sebab macam tu lah demam panas. Tidak. Tapi Abdullah bin Ja'far melakukan sedemikian. Dan diajarkannya kepada anak-anak perempuannya yang berkahwin kepada orang asing. Mungkin pergi jauh daripada tempat perkampungannya, pergi luar negara dan sebagainya. Maka diajarkan doa ini untuk diamalkan kepada anak-anak perempuannya yang berkahwin dengan orang-orang asing, bukan orang tempatan, berada duduk di situ, berada di luar orang kali. Maka dilakukan sedemikian. Maka jadi macam mana? Adakah bid'ah? Tidak. Ini bukan bid'ah. Bukan doa ini warid daripada baginda Nabi SAW. Tapi diamalkan pada sebab-sebab yang lain dan mujarrab, suatu yang berkesan. Maka diamalkan doa ini bagi mereka yang demam sakit panas. Maka dibacakan doa ini, ditiupkan pada orang yang demam panas tersebut. Maka insya-Allah mudah-mudahan diberikan kesembuhan ataupun diturunkan suhunya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Di samping ikhtiar yang lain lah, ada demam, kenalah jumpa doktor, makan ubat, kan? Kemudian ikhtiar juga dengan doa, dengan membaca doa tadi, lalu dihembus pada mereka yang demam panas tadi. Maka insya-Allah mudah-mudahan akan kembali sembuh ataupun turun suhunya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan telah saya sebutkan pada minggu lepas, ini dalil tajribah, dalil uji kaji para ulama. Macam mana Panadol itu uji kaji makmal yang begitu. Maka demikian zikir-zikir dan doa-doa yang diamalkan oleh para salafus salih, yang mereka ini juga adalah antara awliya Allah, wali-wali Allah Ta'ala yang hampir dekat dengan Allah Ta'ala. Dengan pengalaman dan tajribah tersebut, maka mereka melakukan perkara tersebut dengan izin Allah, maka diberikan kesembuhan tersebut. Bukan dengan fahaman sebab doa itu tidak, tapi dengan izin Allah, doa itu sebagai ikhtiar kita. Baik, sama ada hembusan itu pada tapak tangan kita, lalu diusapkan kepada orang yang demam panas itu, ataupun dihembus secara direct kepada orang yang terkena demam tersebut. Anak kita lah, kalau biasanya kita lah yang baca pada anak kita. Tapi hembusan yang tidak mengeluarkan air liur lah, yang keluar air liur kan, itu dah bawa penyakit pula kan. Jadi hembusan lembut yang tidak adanya air liur. Baik. Dan dari segi teori juga menunjukkan memang bila kita dibacakan, air telah dibacakan dengan bacaan-bacaan Quran, ada tindak balas molekul-molekul air pada bacaan Quran. Maka demikian juga bila kita bacakan doa tersebut dan kita hembuskan, maka molekul-molekul yang keluar itu mudah-mudahan menjadikan dia sebagai asbab untuk mendapat syifa, penyembuhan daripada Allah Subhanahu. Bukan semata dengan doa itu yang kita yakin, tapi Allah lah sebagai penyembuh segala penyakit. Sebagaimana kita
berurusan dengan Panadol, bukan Panadol itu yang menyebabkan penyakit sembuh, tapi Allah lah yang akan menyembuhkan penyakit. Adapun Panadol itu sebagai ikhtiar, usaha kita saja. Baik. Kemudian kata lagi Imam An-Nawawi rahimahullah, kami meriwayatkan daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata bahawa doa orang-orang yang ditimpa kesusahan adalah seperti berikut: Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata 'ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa ant. Macam bisa dengar kan? Radio dibaca kan? Ni fungsi doa ni, ditimpa kesusahan, mengadulah kepada Allah Ta'ala dengan doa ini. Di samping mengadu kat Facebook, kat TikTok, Instagram, ni mengadu ke Allah Ta'ala sama. Minta pertolongan daripada Allah. Allahumma rahmataka arju, ya Allah ya Tuhanku, aku mengharapkan rahmatmu ya Allah. Di saat ditimpa musibah, ditimpa perkara-perkara yang merusingkan hati kita, tak senang hati kita, maka mintalah, mengadulah kepada Allah, mengharapkan rahmat Allah Ta'ala turun bersama-sama dengan musibah dan ujian tersebut. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata 'ain. Ya Allah, janganlah sampai Engkau menyerahkanku kepada diriku barang sekelip mata pun. Kalau serah urusan kita semata-mata kepada diri kita, kita tak tahu apa akan berlaku pada seterusnya. Tapi Allah sebagai penjaga kita, Allah sebagai wali, Allah sebagai kafir, Allah sebagai hafiz, penjaga kita. Kita minta dengan Allah, maka Allah lah yang akan menjaga kita, memberi riayah dan juga inayah, perhatian kepada kita. Bukan kita yang berkuasa untuk nak menentukan segala-galanya ke atas kita. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Maka janganlah Allah serahkan urusan kita semata-mata dengan kita saja, walau sekelip mata pun. Semua kita mengharapkan inayah, perhatian, pertolongan dan juga inayah, bantuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa aslih li sya'ni kullah, dan perbaikilah segala urusanku. La ilaha illallah, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan yang layak disembah, yang layak dimohon pertolongan, tidak ada Tuhan yang layak di tempat pengaduan melainkan Engkau ya Allah. Hadis riwayat Imam Abu Dawud. Ini juga doa yang dituntut kita baca saat menghadapi kesusahan, musibah dan putus asa, ataupun tidak ada jalan yang lain yang boleh bantu kita, maka panjatkanlah doa pengharapan kepada Allah. InsyaAllah akan didatangkan bantuan pertolongan dan diangkat musibah tersebut, insyaAllah. Mari kita ucap sesama doa ini tuan-tuan, dan mudah-mudahan ada di kalangan kita timpa musibah, Allah angkat musibah tersebut dan Allah bantu dengan pertolongan yang tidak disangka-sangka. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfat 'ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa anta. Itu juga doa yang dibaca di saat kita ditimpa musibah, doa untuk menolak seorang musibah dibacakan dengan doa tersebut. Kemudian kata lagi Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, kami meriwayatkan daripada Asma binti Umais radhiyallahu anha, dia berkata, telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadaku, mahukah engkau aku ajarkan beberapa kalimat, boleh engkau ucapkannya bila ada kesusahan, adanya masalah, adanya musibah,
amalkan doa ini kepada, kata Rasulullah kepada Asma binti Umais radhiyallahu anha. Nabi ada khusus kepada sahabiah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kita juga boleh beramal dengan doa tersebut. Apa doa tersebut? Pendek. Kalau tadi macam panjang je, ni doa pendek. Apa dia? Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Pendek. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Itu apa maksudnya? Allah itu Tuhanku. Dan mentakkan ikrar di hati kita bahawa di saat kita menghadapi musibah, siapa yang patut kita seru, yang kita panggil, ialah Allah. Minta kepada Allah, kena seru dan panggil Allah. Allahu Rabbi, Allah sebagai Tuhanku. La usyriku bihi syai'a, dan aku tidak mensyirikkan, menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Hadis riwayat Imam Abu Dawud dan juga Ibnu Majah. Tapi itu apa kaitan sekutu Allah Ta'ala dengan musibah? Sama macam saya sebutkan sebelum ini. Maka ini doa untuk mententeramkan hati kita yang mungkin ditimpa musibah, ditimpa bencana, kita jadi tidak redha dengan musibah tersebut. Maka kita menyebutkan Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Allah Tuhanku. La usyriku bihi syai'an, aku tidak menyekutukan apapun Allah dengan sesuatu apapun, yakni untuk menetapkan kita redha dengan takdir, qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya Allah beri nikmat kepada kita, kita bersyukur. Di saat kita ditimpa musibah, jangan kita juga kufur dengan musibah tersebut, tidak redha dengan musibah tersebut. Menyebabkan kita redha dan kita sabar menghadapi musibah-musibah tersebut. Dan barangkali kita ditimpa musibah tersebut kerana dengan dosa, dengan maksiat kita. Pada musibah itu Allah turunkan kepada kita, sama ada untuk kafarah dosa-dosa kita ataupun untuk mengangkat darjat kita ke satu darjat yang lebih hampir dan dekat dengan Allah Subhanahu. Maka barangkali ada kalanya kita melakukan kesilapan, dosa kita dengan Allah Ta'ala. Syirik kecil kita, buat amalan kerana manusia. Tarkul amal li'ajli nas, riya' wal amal li'ajli nas syirkun. Kita meninggalkan satu amalan kerana manusia, itu adalah riya', dan melakukan satu amalan kerana manusia itu syirik kecil, kata Ibrahim bin Adham rahimahullah ta'ala. Jadi barangkali musibah tersebut ada kesilapan-kesilapan kita, maka dengan kita menyebutkan ikrar tersebut untuk menghapuskan dosa kita, dan mudah-mudahan kita diangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Iaitu doa yang dituntut juga kita baca saat ditimpa kesusahan. Kerana bila kita diampunkan dosa kita oleh Allah Ta'ala, insya-Allah akan diberikan pintu-pintu kelapangan kepada kita. Mari kita baca sama-sama tuan-tuan doa ini. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an. Itu hadis riwayat Imam Abu Dawud dan juga Ibnu Majah. Itu adalah doa-doa yang dianjurkan dan dituntut kita membacanya ketika saat kita ditimpa musibah, kesusahan, ataupun menghadapi sesuatu yang sangat penting dalam kehidupan kita. Apa juga perkara-perkara penting untuk memberikan ketenangan kepada hati kita dan juga ketenangan, kelapangan kepada hati kita,
untuk kita melakukan urusan tersebut, maka itu antara zikir-zikir yang dianjurkan kepada kita oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi rasanya cukup setakat itu dahulu tuan-tuan. Malam ni ada lagi berapa lagi doa yang dianjurkan oleh baginda Nabi kepada kita. InsyaAllah akan datang kita akan berkongsi lagi beberapa doa. Maka kita dah belajar tadi apa doanya, iaitu Subhanallahil Azim dan juga Ya Hayyu Ya Qayyum, dan Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kemudian zikir la ilaha illallah al-karimul azim, subhanahu tabarakallahu rabbul arsyil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain waslih li sya'ni kullahu la ilaha illa anta, dan juga Allah Rabbi la usyriku bihi syai'an. Lebih kurang 5 ataupun 6 doa ataupun zikir yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita untuk dibacakan saat ditimpa musibah, untuk menolak musibah dibacakan doa tadi, ataupun menghadapi sesuatu yang penting. Dengan izin Allah, mudah-mudahan Allah berikan pertolongan dan bantuan kepada kita. Allahu a'lam. نكتفي بهذا القدر. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. Bismillah lagi. Ada soalan kan? Ada yang nak bertanya? Saya buka ruang kalau ada yang nak bertanya. Bismillah 17 minit sebelum azan. Tak ada. Kalau tak ada, kita tangguhkan baca doa. Allahumma ighfir lana dhunubana, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kedua ibu bapa kami, ya Allah. Kasihlah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka mengasihi kami sewaktu kami kecil, ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan halalan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Speak